Bismillahirrahmanirrahim. Ada duit banyak mana weh baru seorang tu boleh diagak orang kaya. Ada duit sutai baik kah? Atau ada duit seperti kereta? Atau ada duit penuh dalam sebuah rumah? Barulah boleh seseorang tu diagak ke orang kaya ataupun bagaimana. Ha, dah. Hari ni saya nak kecek berkenaan dengan perkara ni lah. Setakat mana seseorang tu boleh diagak orang kita tu jadi orang kaya. Assalamualaikum, salam bahagia adik kakak semua. Dah hari ni kecek tajuk pelat sikit. Lagu mana weh kita nak boleh diagak sebagai orang kaya tak ada duit banyak mana deh. Ha tu kita nak kecek mengikut pandangan saya deh. Bukan ikut pandangan orang lain deh. Ha tu mungkin pandangan saya ni serupa dengan pandangan orang lain tak tahulah, tapi ni pandangan saya hak saya duk fikir dengan cara saya sendirilah. Kerana saya duk baca ada pengalaman gitu gini yang menyebabkan saya fikir orang kaya tu pesan tu deh. Ha jadi orang yang boleh dianggap orang kaya tu adalah orang yang dia nak buat sesuatu perkara yang sederhana, yang tak besar sangat. Dia ada duit boleh buat. Dia tak perlu duk kerja dulu, kopo cari duit dulu, siapa bertahun-tahun baru boleh buat dah. Ha, jadi kalau nak buat masalah, dia nak buat apa? Nak beli pakaian, nak beli makan ni. Nak pergi jalan kok dekat-dekat, bukan jalan jauh lah. Kalau jalan dekat mana pergi Bangkok, pergi Malaysia, pergi kok negara ASEAN tu kok dekat-dekat. Dia tak perlu kopo, dia ada duit. Ha tu dia agak tu orang tu bolehlah dia angkat orang kaya. Perkara-perkara yang dia agak sederhana ni pula tak serupa dah. Berbeza daripada seseorang atau sesebuah keluarga dengan seseorang atau sebuah keluarga yang lain. Mungkin ada yang cukup dengan sebuah motosikal atau beberapa buah motosikal. Cukup sekat tu. Dia nak beli, tak ada mikir nak cari duit, tak ada mikir nak ngapa duit, boleh beli. Tu orang tu orang kaya dah. Tapi hak lain pula, orang hak pasal lain pula, dia ada kehajatan, keperluan hidup tu lebih besar sikit. Mungkin boleh dia agak beli kereta. Kereta harga murah-murah, tak ada mahal sangat lah dia. Kalau siapa ke Mercedes tu teruk dah. Ni juga dia anggap sederhana lah. Kalau dia boleh beli kereta, dia kereta sederhana, kereta tak mahal sangat tu. Tu, dia nak beli tu tak nak mikir hard duit, tak ada apa yang ada. Cukup duit boleh beli, tak ada kena dicari, tak ada apa. Ni orang panggil mana orang tu sudah kaya lah. Tapi kalau siapa dia nak beli kereta Mercedes, kereta BMW, ha tu bukanlah tu dah tu terlepas daripada kaya tu, sangat kaya lah orang tu. Ha ni hak kecek kaya-kaya ni kita nak ayat atas kaya biasa-biasa je, beberapa ada ya. Tak ada lebih sangat deh. Ha tu. Saya buat simpulan di sini bahawa jikanya seorang tu boleh buat perkara-perkara biasa, perkara-perkara sederhana tanpa cari duit, tanpa mengumpul duit, tapi menggunakan duit yang ada, menggunakan harta yang ada, itu sudah dianggap orang kaya deh. Kecek mudah-mudah. Jangan lupa subscribe sebagai sokongnya kepada saya untuk buat video ini, dan supaya demo juga tidak terlepas daripada banyak lagi video yang saya akan buat deh. Terima kasih menonton dan kita berjumpa lagi di bahagian akhirat. Sekian, wassalam.